Assalamualaikum. Waalaikumsalam Fasha, thank you. Ha-ha, sangat-sangat sedih angkat telefon. Sorry tau kita kacau tadi. Sorry, tengah siapkan breakfast untuk suami. Itu yang kita nak dengar. Selamat pengantin baru. Yes. Thank you. Ni Fasha, Fasha punya gambar, Fasha punya story majlis perkahwinan dekat sebelah suami mendapat orang cakap tu respon daripada netizen yang happy tengok Fasha buat buat perkara-perkara macam tu. Mungkin Fasha boleh share buat nasi goreng, cuci periuk semua sekali. Silakan Fasha. Okey, sebenarnya ini merupakan kali pertama pengalaman saya berkahwin dengan orang yang penuh dengan adat istiadat. So bila saya lepas mengadakan majlis bertandang kat sana, macam mula saya diangkat menggunakan kanda ataupun tandu. So dia orang macam goyang-goyang saya tu macam new experience lah, macam seram. Tapi seronok kan. Lepas dah, saya dah diberitahu dah lepas habis selesai majlis kita kena cuci periuk, saya okey je. Okey je. So kita kena cuci beberapa periuk besar lah. It was fun. Saya dengan Abang Eddie, lepas tu budak-budak kecil adalah anak-anak saya pun ada, anak-anak saya, anak-anak buah, anak-anak kaumik saya pun tolong juga. So it was cute moments lah yang I boleh kenang. Seronok lah. Fasha, tak ada, tak ada ambil apa orang kata dia punya arang kat belakang tu main colik-colik kat muka suami ke? Adalah. Tak ada. Adalah. Kenapa tak? Telefon awak kata kau boleh buat jadikan tu IT. Aduh. Okey, yang masak nasi goreng tu request daripada family ke awak sendiri nak buat? Okay, lepas tu the next day, kita kena sediakan breakfast untuk semua tetamu yang akan pulang ke rumah masing-masing. Lah. Kita ada ibu betul saya masak. Saya tolong. Tapi best kan kat kampung? Tak, best sangat, best sangat. Dan lepas tu, saya tolonglah. Macam saya tolong potong bawang, potong cili, blender cili, tolong kacau. Sebab kita baru first time kan, takut juga saya masak tak sedap ke apa kan. So, saya tolong ibu mertua masak. Lepas tu, hari yang sama, hari yang saya buat breakfast tu, kita kena pergi menyalang. Menyalang tu... rumah saudara? Melawat rumah yang lain lah. Melawat, melawat tujuh rumah. Keluarga yang dekat Abang Adil untuk pergi salam kenalan. Tapi yang best tu semua tempat masak. Jadi semua tempat kena makan. Dan kita kena bawa benda macam benda apa sayang? Apa tu? Yang benda pegang tu? Bokor. Kita kena bawa bokor tu, letak dodo ke dalam. Kita pergi salam-salam. Lepas tu nanti kita bagi bokor tu kat dia orang dengan dodo. Nanti dia orang balas dengan apa. Fasha, nak tanyalah juga pada sayang awak tu, ideal macam mana perkahwinan meriah tak? Mana dia? Pas kat dia? Mana dia? Mana dia? Dah bangun belum? Dah. Seronoklah sarapan isteri buat kan? Sedap tak? Berani cakap tak sedap. So Aidil, memang itu culture di kampung awak bila ada majlis perkahwinan. Macam itulah dia apa yang dilakukan. Ya. Sebab keluarga saya besar, dari mana ramai. Jadi macam itulah culture dia. Kampung di mana Dil? Di Kampung Gadung, Rembau, Negeri Sembilan. Memang kita tahu Negeri Sembilan penuh dengan adat pepatah semua kan. Apa pun tanya kepada Aidil, Fasha Sanda, doa kami di Kul FM, Mahligai yang dibina berkekalan hingga ke jannah. Amin. Alright guys, sambung breakfast. Bye. Thank you, bye.